Melayu potongan cetak musang dan baju Melayu potongan Teluk Belanga yang biasanya terkenal di negeri Johor. Manakala model-model perempuan mengenakan baju kurung dan baju kebaya. Seterusnya pakaian tradisional kaum Cina. Model-model lelaki memakai sangkur. Sangkur selalu terbuat daripada kain lutut yang tidak bercorak atau berwarna halus. Model perempuan sedang memakai cengkam yang biasanya dipakai semasa remaja perkahwinan atau semasa tamu Cina. Dan seorang model memperagakan pakaian wanita peranakan Cina iaitu kebaya nyonya. Sebenarnya pentas diserikan dengan pakaian tradisional kaum India. Kaum model lelaki yang pertama memakai pakaian masyarakat Sikh yang merupakan kemeja panjang sampai ke lutut dan lazimnya terbuat daripada kain kapas atau linen. Dan model kedua memakai kurta. Dan model perempuan memakai sari terdiri daripada sidak kain berukuran 5 hingga 6 ella panjang dipadankan dengan kain yang berwarna seakan ke atas dan suri yang berwarna sama atau bertentang dengannya. Seterusnya, pasangan model ini memakai pakaian kaum Cheti. Kaum Cheti terbentuk daripada perkahwinan campur orang Hindu dengan orang tempatan. Ia pakaian tradisional kaum Cheti, iaitu lelaki berkain pelikat dan dirupakan antara perempuan berkebaya. Akhir sekali, peragaan pakaian keturunan bangsa Portugis yang terdiri daripada jaket berwarna hitam ataupun merah dan selebar yang berlapis-lapis. Baik, demikian tadi persembahan peragaan pakaian tradisional. Syabas dan terima kasih tidak tinggal kepada model-model kita. Sila beri.